20000 pas negeri Pahang. Sebagaimana yang tuan-tuan maklum, program kita bermula daripada pagi sehinggalah ke tengah malam dan suka juga untuk saya bacakan sedikit agenda kita pada malam ni. Karena kita banyak juga acara bimbang takut saya terlupa. Kita akan mulakan dengan ucapan daripada Yang Berhormat Perjaya Pas Negeri Pahang. Kemudian akan ada tayangan montaj. Selepas tayangan montaj kita ada pemberian hadiah bagi kejohanan bola, sep bola sepak pantai. Anjuran Dewan Pemuda Pas Negeri Pahang yang akan disempurnakan oleh PJ Pahang Kemudian akan ada satu cabutan bertuah Yang pertama Yang akan menawarkan hadiah bicycle folding Kita ada tiga bicycle malam ni Dan ada satu motor Kemudian ucapan daripada naik presiden PAS Selepas daripada ucapan naik presiden Kita akan adakan cabutan yang kedua sama juga hadiah bike folding dan seterusnya akan ada anugerah kempen keahlian ahli pas pelancaran pas pilihan ku dan juga pelancaran medis medan dakwah Islamiah sepat yang akan disempurnakan oleh timbalan presiden pas seterusnya ucapan daripada timbalan presiden dan yang terakhir cabutan bertuah Yang terakhir Ia menawarkan Hadiah yang sangat istimewa Moto Kris 110 CC Ada yang tanya saya Kenapa tak bagi Y suku Yang tu insyaAllah impunan 40 ribu Kita buat nanti insyaAllah Jadi untuk memulakan Ucapan kita pada malam ni Sebelum tu saya minta Sekali lagi Uh, kerjasama daripada tuan-tuan yang berdiri berdiri itu main duduk ni. Kosong lagi depan kita ni, kosong lagi. Eh uh, lambat lagi habis program kita ni. Mungkin nak balik awal aku yang berdiri ni. Pakat-pakat datang dekat kawasan kita ni kosong lagi depan ni. Penuhkan, rapat-rapatkan eh uh, supaya majlis kita lebih indah, cantik dipandang mata insya-Allah. Bagi memulakan majlis kita pada malam ni, saya dengan ini bersilakan Al-Fadhil Ustaz Rosli bin Abdul Jabar Tujaya Pas Negeri Pahang untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan segala sukacita. Selupa. Sebelum saya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Rosli Abdul Jabar saya persilakan dulu Al-Fadhil Ustaz Khairul Azmi untuk memulakan doa pembukaan majlis. Majlis mempersilakan. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم. على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعهدت على نصرة شريعتك فوسك اللهم رابطاتها وأدمودها Wahdiha subulaha wamlaha binurikal ladhi la yakhbu wa asrah sudurahabi faydil iman bik wa jamilu tawakkuli alayk wa ahitha bima'rifatik wa amitha ala shahadati fi sabilik innaka ni'mal maula wa ni'man nashiir ya allah ya tuhan kami sesungguhnya engkau mengetahui hati hati kami berhimpun pada malam ini kerana kasih kepadamu bertemu kerana melakukan ketaatan kepadamu bersatu untuk men untuk demi dakwahmu maka tautkanlah hati-hati kami matikanlah jiwa kami di atas jalanmu sesungguhnya engkaulah Tuhan yang maha mendengar lagi maha mengetahui Allahumma rabbana rabbana ya Allahumma ij'al ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah himpunan kami ini himpunan yang penuh dikurniakan rahmat daripadamu. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Jadikanlah perpisahan kami selepas ini perpisahan yang diampunkan dosa olehmu. Wa la taj'al fina wa man yatba'una syaqiyan wa la mahruman wa la dan, dan jangan engkau jadikan ada di kalangan kami dan pengikut-pengikut kami ada yang dihalau daripada rahmatmu ya Allah Allahumma sulli islam wal muslimin ya Allah ya Tuhanku ya Tuhan kami berilah kemenangan kepada Islam dan orang-orang Islam Allahumma sulli yusyal muhidin bantulah tentera-tentera yang mentauhid kamu wa asakiral muhidin dan askar-askar yang mentauhidkanmu wa du'ata wal mujahidin pendakwah-pendakwah dan pejuang-pejuang agamamu wa ahlikil kafara wal mulhidin binasakanlah orang-orang yang, yang ingkar dan mereka yang tidak mempercayai mu wa damir aada ka aada din binasakanlah musuh kamu yang merupakan musuh agamamu Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin Terima kasih Fadil Ustaz Herazmi di atas bacaan doa sebentar tadi majlis dengan ini bersilakan yang berhormat Ustaz Rosli bin Abdul Jabbar Sejaya Pas Negeri Pahang untuk menyampaikan ucapan alu-aluan majlis dengan ini mempersilakan takbir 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 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Yang dikasihi al yang berhormat Ustaz Tarmizi Yahya Pengurusi majlis pada malam ini Merangkap Ketua Penerangan Badan Perhubungan PAS Negeri Pahang yang dikasihi lagi dihormati Al-Fadhi Datuk Sri Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man Timbalan Presiden Pas Pusat Merangkak Menteri Alam Sekitar dan Air Yang dikasihi Datuk Ni Amar Selaku Naib Presiden Pas Pusat perangkap timbalan Menteri Besar PAS Menteri Besar Negeri Kelantan Sosnya yang dikasih al fadli Ustaz Nasruddin Hassan Selaku ahli jatuhan kuasa PAS Pusat Saudara Khairul Faizi Juga ahli jatuhan kuasa PAS Pusat Yang dikasihi timbalan-timbalan pesuruh PAS Negeri Pahang yang dikasihi ketua dewan ulama PAS Pahang ketua dan pemuda ketua dan muslimat dan seluruh ahli jabatan kuasa badan perhubungan, perhubungan PAS negeri Pahang dan seterusnya para muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati <coughs> oleh Allah Subhanahu wa taala Pertama dan selamanya kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat iman dan juga nikmat Islam. Dan seterusnya kita juga merafakkan rasa syukur kerana kita adalah daripada kalangan yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita dapat bersama-sama pada malam ini sebagai tanda sokongan dan dokongan kita kepada perjuangan Islam dalam wadah parti Islam Semelisya PAS yang menjadi mata rantai pada perjuangan yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW yang membawa matlamat untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi khususnya di dalam negara kita Malaysia dan lebih khusus lagi di dalam negeri kita Pahang Darul Makmur inilah matlamat perjuangan PAS yang mana kita melihat perhimpunan kita pada malam ini adalah satu perhimpunan yang mana tema perhimpunan kita pada malam ini ialah PAS Teraju Pahang Maka kehadiran tuan-tuan sekalian pada malam ini Adalah merupakan satu petanda Bahawa tuan-tuan dan juga Rakyat negeri Pahang kelihatan sangat bersedia Dan sangat nak Supaya Pahang ini diterajui oleh PAS insya Allah. Tuan-tuan semua bersedia? Insya-Allah tuan-tuan sekalian. Apa yang penting ialah tuan-tuan terus menerus memberikan sokongan dan dokongan kepada PAS. Kita pernah buat himpunan ni tuan-tuan sekalian H4K. Ah himpunan 4000 ah jentera pilihan raya. Dan Alhamdulillah kita buat di Temerloh pada masa itu Dengan kehadiran lebih daripada 6K Dan kemudian kita buat pula H12K Impunan hijau H12K Dengan kehadiran lebih dari lebih daripada 12,000. ribu Dan pada kali ini Kita buat pula impunan H20K Yang insya Allah kita buat ni kerana kita yakin bahawa ahli PAS seluruh negeri Pahang akan sentiasa komitmen dengan apa juga arahan yang diberikan oleh pihak kepimpinan. Walaupun buat pada kali ni pantan yang menjadi tuan rumah tuan-tuan sekalian. Dari pada pagi tadi saya berada di sini. Saya jumpa semua sahabat-sahabat yang datang daripada seluruh pelusuk negeri Pahang. Pahang ni tuan-tuan sekalian luas. Ha? Luas tuan-tuan, tak macam Perlis. Perlis tak dan masuk Gia lima, habis dah hujung dia. Kita tuan-tuan sekalian, ha? berapa kali pusing Gia, tak sampai-sampai lagi. Di RU11 dulu, saya bertanding di Don Lepak. UPU dulu UPU sekarang UDM daripada lepas hilir tuan tuan sekalian nak pergi ke lepas utara 3 jam setengah begitu punya jauh boleh solat jamak di RK di Rompin hari tu tuan-tuan sekalian sahabat-sahabat kita daripada jauh ha, dia datang bantu jentera pilihan raya masing-masing mengeluh tuan-tuan sekalian tengok betapa luasnya Bumi, negeri Pahang Tapi Alhamdulillah Pak ni tuan-tuan sekalian Sanggup habis seramai mungkin Dan insya Allah Tuan-tuan sekalian Baru lepas cakap dengan Datuk Sri tadi Selepas daripada ni Kita akan buat satu lagi himpunan Menjelang pilihan raya Insya Allah Kita akan buat satu lagi Himpunan sebagai persediaan akhir kita untuk menyambut PRU yang ke-15. kalau kita buat sekali lagi tuan-tuan sanggup datang tak? Insya-Allah tuan-tuan sekalian tapi tak tahulah kat mana. Yang mana program kita ni sebagaimana tuan-tuan faham asalnya kita nak buat di stadium Jengke. Kita buat permohonan di stadium Jengke dan diluluskan pada satu hari bulan tujuh tapi pada 6 hari bulan 7 dibatalkan. Maka sebab itu kita buat di sini, tuan-tuan sekalian. Dan Alhamdulillah, walaupun kita berpindah tempat daripada cadangan asal, tapi tuan-tuan tetap sanggup untuk, untuk datang. Moga-moga ha? Allah SWT balasi segala penat lelah tuan-tuan sekalian. Ha, dengan syurga Allah Subhanahu wa taala kerana membantu perjuangan ha, perjuangan Islam ini insya-Allah. Jadi saya juga mengucapkan terima kasih kepada pimpinan ha, sama ada timbalan presiden PAS dan naib presiden PAS yang sudah hadir bersama-sama dengan kita pada malam ini. Gitu juga dengan AJK PAS Pusat juga yang sudah hadir. Dan terutama sekali pada semua malam ini yang ada di hadapan saya Dan begitu juga dengan petugas-petugas Yang bukan daripada hari ini tuan-tuan sekalian as Seminggu dua yang lepas Petugas-petugas kita dah mengembeling tenaga untuk menjayakan program pada malam ini jadi insya Allah kita mengharapkan program kita pada hari ini berjalan lancar sehinggalah ke akhirnya. Dan tuan-tuan kena tunggu sehinggalah program kita selesai. Ha, insya Allah. Ha, Mudah-mudahan Allah memberkati dan merahmati kita semua. Sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Rosli bin Abdul Jabbar di atas ucapan alu aluan alu alukan kedatangan tuan-tuan puan-puan yang datang daripada jauh yang ada datang awal pagi. Eh, terpaksa sewa bas dan sebagainya untuk sama-sama meriahkan program kita pada pagi ini. Pada malam ini. Program pada pagi penat ni. Sebelum kita ke acara seterusnya sama-samalah kita saksikan tayangan montaj. Bin IT dipersilakan. untuk menjayakan cita-cita mendaulatkan Islam. Islam itu bukan rasa dan memaikan. Itu ajin daripada umat. Yang dilaksanakan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Bila menegakkan negara Islam di Madinah, Nabi Muhammad SAW melaksanakan ajin daripada umat ini. Iaitulah menyatukan orang Islam Dahulu muhajirin dan Ansar Aduk keluarga dulu Wa angzir asyir tikal akrabin bangsa kita, kaum kita, keluarga kita Bersama dengan Islam Bersatu dan berselalu dengan Islam Innamal mumunul ikhwah Fa'aslihu bina akhwaykum mattaqullah La'allakum turhamu Sesungguhnya orang beriman itu bersedara Bertakwa kepada Allah Supaya mereka mendapat rahmat Itu pun sedarakan Muhajirin dan Ansar Awuh dan Khadra Dengan persedaraan dalam Ikatan Islam, ikatan iman Ikatan yang paling kuat Lebih kuat daripada ikatan keluarga Keturunan dan bakul Sehingga orang Islam kuat

ke Islam duduk menaungan Islam orang Islam yang bukan Islam yang tidak ekstrem orang Yahudi Kristian musik ini. dia ajak sama supaya so, dia tengok Islam dari dekat Islam berkuasa memetuh jadi ahli izin Islam memetuh ada yang macam itu kalau mereka tengok Islam ni adil baik baru dah ada yang masuk Islam, ada yang rela duduk buat mengajar Islam. Terima kasih ucapkan kepada uh, unit IT dan juga kru TV Makmur di atas uh, penyediaan uh, montaj sebentar tadi. Majlis sebetulnya sesungguhnya mempersilakan Ustaz Airo Roshairi, Ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Pahang untuk mengiringi Al-Fadhil Ustaz, Ustaz Abdul Jabbar untuk menyampaikan hadiah kepada pemenang pertandingan bola sepak pantai kepada pemenang-pemenang. Silakan. Depan. tempat keempat. Kita bagi tempat keempat dulu. Tempat keempat dimenangi oleh Dek Kawasan Kuantan Takbir. Membawa pulang hadiah berjumlah RM300 dan juga medal. Mana wakil Dek Kuantan? Ada. Okey. Main tak tadi TV. Nampak result tu je. Okay. Tempat ketiga dimenangi oleh CB CBST B. Oh yo. Membawa pulangan hadiah RM500 dan juga medal. Saya pun tahu tak tahu apa makna ni CBCBSC CBSC Oh makna CBC ni Rahsia Dia pun tak tahu makna apa katnya Tempat kedua naik Johan Membawa hadiah sebanyak RM700 dan juga medal Bersilakan pasukan CBSCA Oh, kuat betul dia orang ni. Ha, C tu cerating rasanya kata baby anda. Ni memang ada kelab dia ni. Tania ha, coach dia baby anda. Untuk Johan bawa pulang wang tunai sebanyak seribu ringgit dan juga medal. Bersilakan kumpulan sa Sana ni? Saja. Saja United. Saya pun dapat tadi bimbang juga takut terus tulis saja. Saja. Saja United. Silakan. Saja. Saja ni. Saja United. Tanya ucapkan daripada mana ni ni? Daripada Kuala Pahang. Okey, setakat ni yang duduk tepi laut je yang menang. Yang jauh daripada laut memang semua balik-balik awal. Ya. Terima kasih kepada Ustaz uh, Rosli bin Abdul Jabal di atas penyampaian hadiah sebentar tadi Dan ucapan tahniah kepada pasukan yang menang Sebelum saya bersilakan uh, Yang berhormat uh, Datuk Naib Presiden PAS Bagi melancarkan majlis dan saya kira kita telah pun lama uh, tidak mengadakan apa aktiviti yang paling penting dalam ceramah ni dulu-dulu. Okey, nah dulu-dulu. Jadi saya yakin tuan-tuan kita dah lebih 2 tahun tak mengadakan ceramah. Uh, dan tuan-tuan dah lama dah pun tidak menyumbang derma dalam program-program besar macam ni. So 2 tahun Tuan-tuan simpan duit. Jadi hari inilah insya-Allah kita sama-sama. Okey. Sama-sama kita menyumbang untuk menampung kos program kita yang agak besar pada kali ini. Saya dengan ini melancarkan kutipan derma untuk himpunan 20K Paspang. Sila petugas. yang ada pasti pas itu. Kalau pasti lama lain bukan. Sila bergerak siapa yang nampak pasti tak sampai tolong angkat tangan jangan buat diam je. Okey ni pasti tak lalu tepi dia dia buat senyap je. Tolong angkat tangan panggil. Okey yang atas pentas ni pun boleh juga tolong plastik untuk atas pentas. Boleh gerak sekali. Tuan-tuan dan puan sekalian, sekali lagi uh, untuk agenda seterusnya saya dengan ini mempersilakan naik presiden PAS Datuk Nik Muhammad Amar bin Abdullah Timbalan Menteri Besar Kerajaan Negeri Kelantan untuk menyampaikan ucapan menyampaikan ceramahnya pada malam ini majlis dengan segala sukacitanya mempersilakan yang berhormat datuk takbir allah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah wa syadu an la ilaha illallah wahdahu la lah lahu'l mulku wa lahu'l hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yawmi d-din ya domati pengurusi majlis yang berhormat Datuk Sri Datuk Tuan Ibrahim bin Tuan Man Timbalan Presiden Parti Islam Semalaysia PAS Merakap Menteri Alam Sekitar dan Air Yang berhormat Ustaz Rosli bin Abdul Jabbar Pesuruhjaya PAS Negeri Pahang Darul Makmur Ahli-ahli jatang kuasa PAS Pusat Timbalan-timbalan Pesujaya PAS Negeri Pahang Ketua Dewan Ulama Ketua Dewan Muslimat Dan Ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Pahang Ahli-ahli Badan Perhubungan PAS Negeri Pahang Ahli-ahli jatuh kuasa Dewan-Dewan Para pimpinan di peringkat kawasan Ali-ali yang berhormat tuan-tuan dan puan-puan Para hadirin dan hadirat yang dikasih sekalian Alhamdulillah syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah kurnia dan izinnya kita dapat bersama-sama Dalam suatu majlis yang amat istimewa Iaitulah himpunan 20 ribu Petugas dan juga ahli dan penyokong PAS peringkat negeri Pahang sebagaimana yang telah dinyatakan oleh yang berhormat persujaya tadi bahawa matlamat dan tujuan utama kita pada kali ini turun di dalam pilihan umum yang akan datang ialah untuk menjadi teraju ataupun untuk memimpin negeri Pahang ini Perhimpunan ini amat penting kerana pilihan raya dijangka akan berlangsung dalam tempoh yang tidak lama. Dalam istilah ataupun bahasa orang putih, dia kata pilihan raya ini just around the corner. Nah dekat saja. Bila-bila masa saja. Walaupun Perdana Menteri belum mengumumkan tarikh pilihan raya. Tapi saya pada pandangan saya Kemungkinan besar pilihan raya ini akan berlangsung pada akhir tahun ini Iaitu selepas sahaja Perdana Menteri atau, ataupun Menteri Keuangan Membentangkan belanjawan di dalam sidang parlimen Maka selepas itu pilihan raya Akan diistiharkan dengan pembubaran parlimen Maka kalau betul Jangkaan saya ni saya buat jangkaan ni setelah melihat air di dalam mangkuk tadi. <laughs> Kalau betul jangkaan ini, maka kita ada lebih kurang tiga bulan saja untuk membuat persiapan dan meningkatkan gerak kerja kita. Bagi memastikan kemenangan bukan hanya untuk mempertahankan lapan kerusi yang ada, tetapi ialah untuk memenangi majoriti kerusi bagi membolehkan kita memerintah negeri Pahang ini insyaAllah Mungkin bagi setengah orang hasrat dan cita-cita kita ini terlalu besar Terlalu besar kerana daripada lapan kerusi bagaimana kita boleh melonjakkan pencapaian kita sehingga membolehkan kita menjadi kerajaan tetapi suatu perkara yang penting Sebagai orang Islam kita diajar Dalam pengajian akidah ini Tidak ada perkara yang mustahil Kecuali pada zat Allah subhanahu wa ta'ala Lain daripada itu semuanya mungkin terjadi Dengan izin Tuhan Dengan kekuatan kalimah kun Allah subhanahu wa Ta ta'ala Boleh membuat apa saja yang diinginkan Maka untuk membolehkan perkara ini berlaku Kita perlu mempersiapkan diri kita Kita perlu mengukuhkan jentera kita Kita perlu meningkatkan kualiti Kepimpinan kualiti ahli dan kualiti petugas petugas parti mendekati rakyat dengan pelbagai program dan meyakinkan rakyat tentang keperluan untuk membuat perubahan dan juga meyakinkan mereka tentang kemampuan PAS untuk menjadi kerajaan. Kalau dulu memang sukar 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun yang lepas mungkin agak sukar. Bagi kita meyakinkan rakyat dan pengundi di Malaysia ini tentang kebolehan dan kemampuan PAS. Tetapi dalam tempoh 30 tahun kebelakangan ini, kita mempunyai kekuatan yang tersendiri. Kita ada modal dan juga model untuk kita kemukakan kepada masyarakat. Kemenangan kita di Kelantan sekarang ini sudah lebih 30 tahun. Kemenangan kita di Terengganu dan kemenangan kita di Kedah merupakan sampel model dan modal yang cukup untuk kita memasarkan barangan kita dan untuk meyakinkan masyarakat tentang kemampuan PAS untuk menjadi kerajaan. Kalau dulu orang boleh, mungkin orang boleh bertanya, kalau kamu memerintah, macam mana kamu nak buat Kalau kamu jadi kerajaan Mampukah kamu mentadbir Lebih lagi parti PAS ini Dianggap sebagai parti Tok Lebai Parti orang kampung Parti ustaz Tetapi dengan kemenangan kita Di Kelantan tahun 1990 Sehingga hari ini Ikuti dengan kemenangan kita di Terengganu Dan kemenangan kita di Kedah dengan sokongan sahabat-sahabat Kita telah membuktikan Bahawa Dasar Islam yang kita bawa ini Kepimpinan ulama Yang menjadi asas Dan teras kepada PAS ini Boleh mentadbir Sebuah negeri Dan masyarakat yang berbilang bangsa Dan juga keturunan Walaupun Kelantan secara umumnya 90% lebih terdiri daripada orang Melayu yang beragama Islam tetapi kita tidak boleh melupakan hakikat bahawa di Kelantan ada juga orang bukan Islam. Ada orang Cina, ada orang Siam, ada orang asli dan ada juga masyarakat-masyarakat yang lain. Tetapi setelah 30 tahun kita menjadi kerajaan di Kelantan, kita telah membuktikan betapa Islam ini boleh menjadi asas kepada pentadbiran dan asas kepada pemerintahan. Dulu orang mungkin tidak yakin Islam ni boleh menjadi dasar kerajaan. Tetapi kita telah buktikan setelah 30 tahun kita boleh mentarbiah dengan baik. Dari segi pembangunan Kelantan telah menunjukkan pencapaiannya yang besar. Walaupun kita mungkin tidak setanding dengan Kuala Lumpur tidak standar dengan Pulau Pinang Tetapi sekurang-kurangnya Kita boleh bertanding Dengan beberapa buah bandar Dan negeri Yang diperintah oleh UMNO Jaga Barisan Nasional Kerana apa? Kerana Kebolehan dan kemampuan Yang ada pada pimpinan kita Yang meletakkan Islam Sebagai panduan Di dalam memerintah negeri Dan juga mengurus RB sebuah kerajaan. Dan sebab itu hari ini kalau kita pergi ke Kelantan, berbanding dengan 10 tahun yang lepas, 20 tahun yang lepas, sudah banyak perbezaan dari sudut pembangunan fizikal dan perkembangan ekonomi yang ada di Kelantan. Sebagai contoh, pencapaian kita hari ini setelah kita meletakkan Kelantan sebagai jelapang makanan negara. Yang diasaskan atau diberkenalkan oleh Tok Guru 30 tahun yang lepas Dalam maklumat dan laporan yang terbaru Kita sekarang ini sudah mencapai taraf Ataupun tahap sara diri Dalam pengeluaran beras Daging Sayur Dan juga ikan dan ayam Kita sudah mencapai tahap Sara diri Maksudnya kita tidak bergantung kepada orang lain lagi Pengeluaran hasil-hasil ini dalam negeri Kelantan Cukup untuk kegunaan dan keperluan rakyat negeri Kelantan Kalau kita kata dalam bahasa yang lain Kalau berlakulah apa-apa Dalam ekonomi negara Dalam ekonomi dunia Orang Kelantan boleh hidup Orang Kelantan boleh makan dan boleh minum lagi Orang Kelantan tidak perlu mengemis ataupun meminta pertolongan orang lain daripada segi keperluan asas dan ini yang kita cuba tingkatkan lagi supaya kita boleh melebihi keperluan sara diri supaya kita boleh membantu orang yang berada di luar daripada Kelantan daripada segi keperluan asas makanan dan ini sesuai dengan apa yang dihadapi oleh dunia pada hari ini apabila berlakunya COVID-19 19 semua orang bercakap tentang food security keselamatan makanan kerajaan Malaysia sendiri pun dalam mesyuarat yang terbaru-baru ini bersetuju untuk memperuntukkan sejumlah wang yang besar kepada kerajaan-kerajaan negeri supaya kerajaan negeri menyediakan tapak bagi memastikan keperluan makanan negara cukup dan tidak bergantung kepada import daripada luar kalau kita cakap dalam bahasa yang lain Kita Kelantan sudah pun mendahului Sebelum COVID lagi kita sudah mempersiapkan diri kita Dengan memperkenalkan konsep Kelantan sebagai jelapang makanan negara Itu sebagai contoh Jadi kita sudah bersedia sebelum berlakunya COVID lagi Sebelum orang bercakap tentang food security Kita sudah pun bersiap sedia Kenapa? Karena ini kita mengambil pengalaman dan juga panduan-panduan yang ada di dalam kitab-kitab di dalam Al-Quran dan Sunnah terutamanya dalam kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Dan itu sebagai contoh. Dan kemudian kalau kita tengok dari segi pembangunan yang lain pun kita Kelantan tidak ketinggalan. Cuma yang menjadi isu besar pada hari inilah isu air. Isu air ini ialah ada masalah ada cerita ada sejarah kerana kita dinafikan hak selama lebih daripada 10 sehingga 20 tahun menyebabkan kita ketinggalan dalam menyediakan kemudahan dan keperluan air bersih kepada rakyat tapi alhamdulillah bila kita menjadi sebahagian daripada kerajaan persekutuan dan kita ada menteri daripada PAS yang menjadi menteri alam sekitar dan air sudah banyak peruntukan-peruntukan yang selama ini dinafikan kepada Kelantan sudah disalurkan sedikit demi sedikit dan kita sudah bergerak ke arah meningkatkan lagi pencapaian dan quality bekalan air di Kelantan dan insya-Allah kalau kita kekal lagi di Putrajaya insya-Allah kita akan dapat menyelesaikan masalah air ini secara tuntas saya sebut perkara ini kerana ini antara persoalan-persoalan yang dibangkitkan. Isu lain tak ada. Yang kedua yang besar yang kita capai di Kelantan ini ialah kita membuktikan bahawa ulama boleh menjadi pemimpin. Orang yang dipanggil Pak Lebai dan Ustaz ini boleh menjadi ketua negeri. Boleh menjadi menteri besar. Dan boleh mentarbir dengan baik. Dan dari sudut politik sains politik ataupun ilmu kenegaraan dunia pada hari ini pencapaian terbesar di Kelantan ialah kita berjaya mengekalkan rekod sifar rasuah setakat ini dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala dan menepati dengan dasar Islam yang kita bawa kita berjaya membuktikan dalam tempoh 30 tahun ini ha tidak ada kes pimpinan-pimpinan kerajaan dan pimpinan parti yang didakwa di mahkamah di atas tuduhan rasuah. Saya sebut benda ini bukan nak membangga diri. Tapi inilah antara kekuatan dasar Islam yang menjadi asas kepada perjuangan dan juga pentadbiran negeri. Dan kerjasama yang kita berikan kepada SPRM setiap masa. Semenjak zaman Tok Guru ni Aziz lagi Kita sentiasa bekerjasama dengan SPRM Kita minta pandangan mereka Kita minta teguran-teguran mereka Dan bimbingan mereka bagaimana nak pastikan Supaya pentadbiran kerajaan Kelantan ini bersih Dan dapat menunaikan amanahnya kepada rakyat dengan baik Dan inilah kejayaan besar kita Karena kalau kita belajar sains politik kita nak nilai sesebuah kerajaan ini bukan hanya aspek jalan raya. Bukan hanya aspek pembangunan fizikal. Bukan hanya dengan projek-projek yang berimpak tinggi semata-mata. Tetapi dalam perpengajian sains politik ini, SCI test, ujian utama kepada sesebuah kerajaan itu ialah indeks rasuah. Kerajaan yang baik ini kerajaan yang indeks rasuahnya amat rendah ataupun sifar. Manakala kerajaan yang teruk ini ialah kerajaan yang indeks rasuahnya tinggi. Jadi kita alhamdulillah 30 tahun kita membuktikan kepada masyarakat bahawa kita boleh menjadi sebuah kerajaan yang berintegriti. Sebuah kerajaan yang boleh dipercayai. Sebuah kerajaan yang walaupun ketinggalan daripada segi pembangunan fizikal tetapi tidak mengkhianati amanah yang diberikan oleh rakyat. Saya selalu buat contoh. kerajaan ni umpama kalau orang perempuan nak pilih suami. Saya selalu buat contoh. Rakyat ni penguni ni umpama orang perempuan. Di depan dia ni ada dua pilihan. Seorang lelaki yang kaya tetapi jahat. Seorang lagi lelaki yang miskin tetapi baik. Dia nak pilih yang mana? Untuk mencari suami Dan kalau kita sebagai bapak Kita nak cari menantu lelaki ni Untuk anak perempuan kita Kita nak pilih yang mana Nak pilih kaya yang jahat Ataupun baik yang miskin Tentulah di segi akal yang waras Berpandukan kepada iman yang ada dalam hati kita Kita akan memilih suami yang baik walaupun dia miskin daripada memilih seorang suami yang kaya tetapi jahat bagitulah perbandingannya boleh jadi kita kelantan ketinggalan daripada segi pembangunan fizikal tetapi kita tidak mengkhianati amanah rakyat berbanding dengan kerajaan yang lain kalau dulu kerajaan barisan nasional 60 tahun memerintah malaysia kita tahu apa yang berlaku Kes pimpinan dia tidak selesai lagi di mahkamah Bekah presiden dengan presidennya PH macam tu juga Yang bercakap tentang kleptokrasi Yang bercakap tentang kronisma Yang bercakap tentang anti rasuah Tapi beberapa pimpinannya terpalit Dengan tuduhan dan dakwaan di mahkamah Jadi di Malaysia ni kita ada pilihan Kita ada alternatif Dan pas ini Bersama sama dengan kawan kita dalam Perikatan Nasional menawarkan alternatif kepada masyarakat. Orang sudah ada pengalaman dengan BN. Orang sudah ada pengalaman dengan PH. Jadi kalau kita bertanding atas nama PN ataupun atas nama PAS kau tak kira lah. Kita menawarkan suatu alternatif yang baru kepada masyarakat. Dan kita ada contoh di Kelantan Menteri Besar yang seorang ulama' di Terengganu menteri besarnya seorang profesional. Di Kedah menteri besarnya seorang yang walaupun ada kelayakan akademik tapi kita boleh kategorikan sebagai amilin di dalam parti. Jadi ketiga-tiga lapis yang ada dalam parti ini sudah ada contoh di hadapan kita. PAS berjaya menampilkan tiga bentuk kepimpinan. Tiga lapis pemimpin, ulama profesional dan amilin. Dan tuan-tuan boleh tengok sendiri ketiga-tiga ini mempamerkan kebolehan dan kemampuan mereka yang tersendiri. Itu belum kita cakap di perekat persekutuan. Walaupun kita hanya ada tiga menteri, lima orang timbalan menteri dan menteri pula bukan bidang dia. Datuk Seri Presiden ini pengajian Islam tapi diberikan jawatan jaga alam sekitar dan air. Tetapi dia telah menunjukkan bukti dalam tempoh penggal ataupun tahun-tahun dia memegang jawatan, dia telah membuktikan kemampuan dia. Orang yang dipanggil ustaz ini berjaya membuktikan mereka boleh menjadi menteri yang berkesan, menteri yang baik. Dan saya bercakap dengan banyak orang pegawai kerajaan, orang-orang profesional, mereka memuji prestasi menteri-menteri dan juga timbalan-timbalan menteri. Pas. Mereka tidak sangka orang mengaji agama boleh buat kerja yang orang tak fikir orang mengaji sekolah harap boleh buat. Ini sebagai contoh. Jadi sebab itu kita kena yakin dengan diri dan kemampuan kita. Kita yakin kena yakin dengan kekuatan yang ada pada kita, pada kepimpinan kita, pada parti kita. Dan di dalam PAS ini terlalu ramai profesional-profesional yang selama ini hanya mendiamkan diri saja. Mereka bekerja daripada belakang. Dan saya percaya bila kita menjadi kerajaan, sama ada di negeri ataupun di pusat, mereka ini akan menonjol dan memberikan buah fikiran dan bantuannya kepada kita. Ini contoh paling mudah. Sebab itu jangan bimbang. Kalau kita bercakap PAS akan merajui Pahang, kita nak jadi kerajaan, Para pengundi tak perlu bimbang apa-apa. Lantas dulu Tok Guru Aziz jadi menteri besar. Dia ni tak ada pengalaman mentadbir. Tok Guru Aziz ni tak pernah jadi pentadbir. Dalam parti pun dia tak pernah jadi YDP kawasan. Tak pernah jadi ketua cawangan. Tetapi bila dia jadi menteri besar 20 tahun lebih, dia telah membuktikan kemampuan dia. Kenapa? Karena menteri besar ni Yang paling penting integriti diri Yang kedua ialah idea Kerja ni bukan kita yang buat Macam orang kaya nak buat rumah Dia duit banyak Idea ada Tapi adakah dia buat sendiri rumah dia Orang kaya dia tak buat Dia Pertama dia panggil arkitek bagi tahu arkitek aku nak rumah ni macam ni, macam ni, macam ni. Berapa bilik, desain macam mana. Eh, luahnya berapa? ...arkiteknya akan melakarkan. Melukis bentuk rumah. Dan bila arkitek ni siap, arkitek pun tak buat rumah. Dia pandai lukis saja. Kalau suruh dia buat rumah, tak jadi. Maka dipanggil kontraktor. Kontraktor yang akan buat. Sebelum kontraktor mari tu, ada surveyornya berapa semua buat penilaian. Eh? Berapa, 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 berapa kos, apa semua. Lepas tu kontraktor pun tak buat kerja sendiri. Dia lantik sub sap pula. Ada sap kontraktor. Jadi bagi itulah contohnya untuk menjadi sebuah kerajaan. Menteri besar ni bukan dia sendiri Pergi mari pergi mari. Bukan dia sendiri turun sampai fail atau buka fail masuk ke dalam kampung tinggi. Tak menteri besar ni ada bagi tahu saja. Aku nak negeri aku ni macam ni, macam ni, dasarnya macam ni, pembangunannya macam ni, eh, pendekatannya macam ni. Itu kerja pegawai-pegawai. Pegawai-pegawai inilah yang akan menyusun Mereka program bentuk aktiviti memastikan supaya cita-cita seorang menteri besar itu menjadi kenyataan. Bukan payah. Jadi jangan fikir oh ni orang oh, PAS ni bila jadi kerajaannya, bila tadbirnya. Bukan kita nak buat kerja tu. Macam contoh ketua polis negara. Mana dia ada pergi jaga road block? ketua polis negeri Dia ada jaga road Dia tak jaga road Serbuan, adakah dia pergi sendiri? Dia tak pergi serbuan Tempat orang ceramah, dia pergi kawal Dia pun tak turun Orang lain semua buat kerja Tapi dia bagi tahu, ini buat road sini Eh, monitor program ini Hantar SP ke tempat hipona 20 ribu Pakai sekeban tebal-tebal Supaya orang tak kenal Duduk depan takbir dia yang kuat sekali Rupa SB rupanya Sebab tu malam ni siapa yang takbir kuat Kena beringat sikit Jadi itu cara dia betul Bukan susah Kenapa kita perlu bimbang Dan Ada orang yang orang bukan Islam Terutamanya Cina rasa bimbang dengan apa Mereka terpedaya dengan Lidah syaitan di epik Menganggap PAH ni parti yang tak boleh harap Tak boleh percaya Saya nak cerita sikit baru ni sebelum saya berhenti Temu ramah dengan sebuah portal berita Tajuknya ialah Feng Ren Guan Bicara terus terang Jadi antara dia sebut kebimbangan orang Cina terhadap PAS Pokoknya di Kelantan Dia kata orang Cina ni takut pada PAS Kalau PAH ni jadi kerajaan Ialah kerana PAH akan sekat Budaya dan amalan orang-orang Cina Orang Cina tak boleh buat tu Tak boleh buat ini Saya tanya moderator itu Juru acara Mr. Lam Saya tanya dia You boleh bagi ke satu contoh kepada saya Amalan dan budaya orang Cina Yang kita halang di Kelantan Cuba sebut pada saya Saya nak tahu Apa dia budaya orang Cina Amalan orang Cina yang kita halang di Kelantan Dia tak boleh jawab dia tak boleh jawab. Dia kata orang Cina cakap macam tu. Betul lah orang Cina cakap. Bagi saya bagi contoh. Saya pun nak tahu. Sampai sudah dia tak boleh jawab. Akhirnya dia kata itulah contoh macam Mak Yung. Mak Yung tu diharam oleh kerajaan Kelantan. Tak boleh main Mak Yung. Saya tanya dia terus terang. Berapa orang orang Cina main Mak Yung? Hmm? You boleh bagi tahu ke saya kata? Ada seorang orang Cina yang main mayong di Kelantan. Yang main mayong ni ialah orang Siam dan orang Melayu. Mayong ni bukan budaya Cina. Jadi kalau kita sekat mayong tu kerana mayong ini dimainkan oleh orang Melayu. Dan ada ritual, kepercayaan dan amalan dalam mayong itu yang bercanggah dengan dasar syarak. haramkan tapi apabila penggiat-penggiat makyong berjaya membersihkan permainan makyong itu daripada unsur-unsur syirik dan khurafat, mereka mempersembahkan version versi baru makyong ini kepada Jabatan Mufti Kelantan. Mufti Kelantan berpuas hati dan memberikan lampu hijau kepada persembahan makyong dalam versi yang baru. Hari ini orang boleh main makyong dah di Kelantan. Makyong dalam versi yang dibenarkan oleh jabatan mufti. Jadi semua ini adalah tuduhan. Tuduhan. Jadi tuduhan inilah kita mesti betulkan. Dan saya nak ulna amawa satu cerita lagi. Saya tak pernah sebut secara terbuka. Tapi dalam temu ramah tu saya sebut. Li Kuayu pernah datang ke Kelantan. Mendiang Li Kuayu. Masa almarhum Tok Guru ada dia datang ke Lantan, melawak Kelantan melawat Kelantan. Jumpa dengan Tok Guru Antara poin yang saya nak sebut malam ini Perbincangan itu lebih kurang satu jam Saya nak sebut satu dua yang penting Tok Guru tanya Li Kuan Yu Encik Li Tok Guru kata Kenapa Cik Li datang melawat Kelantan Dan berjumpa dengan saya Sebab tak pernah ketua negara ni Bila melawat negara Malaysia Datang jumpa dengan Menteri Besar Tak pernah berlaku Li Kuan Yu ni sebagai Menteri senior Singapura Datang jumpa melawat Kelantan secara khusus Lebih kurang lima hari dia duduk di kota baru Di Renaissance Hotel Sekarang ni Grand Renai Jadi dia jumpa Tok Guru Jadi kau Ni Aziz Dia panggil ni Aziz Dia tak panggil Tok Guru Sebab dia sosialis Sosialis macam DAP ya Dia tak ada datuk tak ada apa Dia Aziz dia kata Saya dengar tentang Kelantan ni banyak saya baca tentang Kelantan ni banyak. Saya datang ni kerana saya nak tengok sendiri. Setelah saya dengar orang cakap, saya baca tulisan, saya datang nak tengok sendiri. Ha, ini orang cerdik. Orang cerdik ni hebat. Kita yang kalut sekarang di Malaysia ni, duduk dengan orang bodoh. Itu yang masalah kita ke ni? Baloh dengan orang bodoh masalah selalu. Bodoh cerita ada game pula Buat cerita lah Masuk dalam kampung Tengok bergerak dalam, dalam semua Kawan ni kata kambing Kawan tu kata burung Bila Apa Masuk Hei kata apa Kelata kata repuk-repuk <laughs> Tak tahu Pasal tanya lupa Dan apa benda Saya pun tak tahu Eh, Tapi Kocok-kocok Semua itu Tiba-tiba terkebang Lalu kawan ni kata Ha, oh, aku kata dah burung sebab tu terbang. Tapi kawan ni degi. Ha, dia kata kalau terbang pun kambing apa salahnya? ini ha, masalah kita hadapi hari ni banyak ni terutama penyokong pan. Inilah bahasa jenis degi dah bodoh. itu ha, masalah ni. Jadi Lee Kuayu dia orang cerdik Dia dengar orang kata-kata macam-macam Tenggara Kelantan dia baca macam-macam dia kata dia nak datang nak tengok sendiri Lalu Tuu tanya setelah duduk di sini beberapa hari, apa pandangan Cik Li tentang Kelantan? Dia jawab, apa yang saya lihat tidak sama dengan apa yang saya dengar. Itu jawapan orang cerdik. Apa yang saya lihat tidak sama dengan apa yang saya dengar. Dia dia sebut salah seorang tukang masak di Grand Renai itu orang Cina. Seorang Cina daripada Ipoh Sudah bekerja di Kelantan 5 tahun Jadi tukar masuk di Kelantan Tukar masuk Cina ni Yang memasak khusus untuk Li Kuan Bagi tahu Li Kuan Yu Dia kata saya sudah 5 tahun di Kelantan Dan saya amat puas hati duduk di Kelantan sekarang ini dia merancang untuk beli tanah, buat rumah di Kelantan, nak bawa semua keluarga dia di Ipoh untuk menetap di negeri Kelantan. Masa tu Yu cakap Dan ini mengejutkan dia Macam mana seorang Cina Daripada Ipoh Boleh bekerja lima tahun Dan kemudian tertarik hati Nak duduk negeri Kelantan Itu Likwayu cakap sendiri Ni orang cerdik Dia tengok sendiri dengan mata kepala dia Kemudian yang akhir, saya nak sebut yang akhir Sikap Likwayu tanya Ni Aziz, saya nak tanya yang terakhir Kalau Pah menang kalau PAS ni menang menjadi kerajaan, boleh mengertoh Malaysia. Apa sikap PAS terhadap Singapura? Dan sikap PAS terhadap orang Cina di Malaysia? Ini soalan hebat. Saya menung dengar soalan tu. Katakanlah aku dua hari kena mikir. Nak jawab supaya eh mantap jawapan tu. Saya dok mikir nak jawab guas no, ni. Mujur tak tanya saya. Kalau tanya saya mitak notis macam dalam dewan tok guru ni hebat tok guru dia senyum aja bila dengar soalan macam dia senyum dia kata kalau kita menang boleh meretah Malaysia ni sikap kita terhadap Singapura dan orang Cina sama macam kita buat di Kelantan itu saja tu jawab bila li kuayu dengar tu dia kata ni aziz saya puas hati itu saja orang cerdik dia tak cakap banyak ha Orang cerdik tak cakap banyak Dia kata saya puas hati Puas hati maknanya Kita akan berlaku adil kepada non-muslim Kita tidak akan ganggu hak Asas mereka Sebab tu di Kota Baru Walaupun kita mengetahui 30 tahun Orang Cina boleh jual babi secara terbuka Di tengah-tengah bandar Kota Baru Depan dengan pejabat PAS Di Pasar Pinang tu Kalau hari ni boleh pergi saya ingat masa budak lagi Orang Cina sudah jual daging babi secara terbuka Keliling tu orang Melayu Jual sayur, jual ikan Jual ayam Tapi orang Cina boleh meniaga jual Daging babi secara terbuka Sampai hari ni pun kita tidak halal mereka Cuma kita pesan kalau orang Melayu Jangan beli, jangan makan sudah <tuh> Jangan kamu pula buat eh? Kata-kata tergeher, pergi makan Beli makan pula ini sikap terbuka kita. Jadi kita bagi tahu orang Cina yang ada di luar Kelantan, terutama di Pahang, ini sebab kita nak jadi kerajaan. Kamu jangan bimbang apa-apa. Kalau kamu ni pas-pas menjadi kerajaan, orang kita jadi menteri besar. Kedudukan orang bukan Islam lebih baik daripada apa yang ada pada hari ini insya-Allah. Ini keyakinan kita, sebab kita ada sejarah. Berjuang Islam ni bukan benda yang lekeh. Kita yakin dengan perjuangan Islam Dengan dasar Islam Kerana Islam ni ada sejarah Dalam politik Malaysia kita ada sejarah di Kelantan Kita ada bukti Terengganu Ada bukti di Kedah Dalam dunia hari ini Kita ada sejarah Islam Bermula pada zaman Rasulullah SAW Sehinggalah jatuhnya kerajaan Turki Osmania Pada tahun 1924 Hanya Islam saja yang ada sejarah dan membuktikan kemampuannya untuk mentadbir negara dengan adil Ideologi barat, kapitalisme, sosialisme, apa semua benda ni tidak mampu memberikan keadilan kepada rakyat. Tuan-tuan boleh baca apa yang berlaku di Amerika. Boleh tengok apa yang berlaku di Rusia sehingga Rusia sendiri menolak sosialisme. Naik Gorbachev memperkenalkan perestroika dan glasnost. Menganggap bahawa sosialisme sudah gagal di Rusia. Tidak memberikan keadilan. Dia di Amerika, Amerika, England, Eropah Sistem kapitalis ini tidak dapat menyelesaikan masalah kemiskinan rakyat. Orang yang tidak ada rumah. Homeless people dalam bandar New York. Lebih daripada 30 ribu orang. Tidur di stesen tube. Tidur, tidur di stesen bus. Eh, tidur di tepi-tepi jalan. Lapik kotak. Selimut dengan kotak saja. Ini kegagalan sistem yang ada pada kita Islam. Kita membuktikan dalam sejarah. Bila Islam memerintah, kita memerintah dengan adil Di Spanyol itu kita menjadi kerajaan Selama 800 tahun Bukan satu hari dua hari Keadilan kita tunjukkan di Spanyol Kita mengetah Semenanjung Tanah Arab Orang Kristian yang ada di Syria Yang ada di Mesir Sampai hari ini kekal lagi Kristian Daripada datuk nenek moyang mereka Tak ada seorang pun yang dipaksa masuk Islam sebab tu kalau pergi ke Mesir hari ini ada lagi gereja sebelah dengan masjid. Bukan satu dua. Penuh di Bandar Kaherah tu gereja masjid. Gereja masjid. Gereja-gereja Koptik. Yang disebut dalam kita Arab sebagai Kibeti. Orang putih panggil Koptik Churches. Gereja-gereja Koptik. Di sebelah. Apa ni Syam atau Suria ni gereja Eastern Churches. Eastern Church Orang Syria yang ada bani Kebetulan waktu saya belajar di England Buat master Pustakawan Itu keturunan Syria Dia Kristian Saya tanya kamu masuk Kristian kah? Tidak dia kata Dia ni Kristian semenjak zaman Datuk Nenek dia lagi Maknanya Islam tidak menindas Dan tidak memaksa orang masuk Islam Tapi berbanding dengan Spanyol bila jatuh kerajaan Andalus, kerajaan terakhir di Spanyol, di tangan kerajaan Aragon dan Castile di bawah pimpinan apa ni Ferdinand dan Isabella pada waktu itu orang Islam dipaksa masuk Kristian. Kalau tak nak masuk Kristian dibunuh. Sebab itu kalau kita pergi ke Sepanyol hari ni walaupun Islam memerintah 800 tahun tidak ada orang Islam yang asal keturunannya di Sepanyol. Kalau ada orang Islam, orang ni baru masuk Islam tapi tak ada keturunan asal kerana mereka sama ada sudah dibunuh ataupun melarikan diri daripada Sepanyol kerana kerajaan Kristian pada waktu yang ditubuhkan oleh Ferdinand dan Isabella. Jadi kita boleh bangga, kita tak takut apa. Kita orang Islam kita ada sejarah, kita boleh berbangga dengan sejarah kita dan kita boleh berdepan dengan orang lain. Ini kekuatannya ada pada kita. Jadi hari ini kita menawarkan kepada dunia menawarkan kepada Malaysia, menawarkan kepada Pahang secara khusus pada malam ini adalah sebuah penyelesaian yang berasaskan kepada ajaran Islam yang berpandu kepada Al-Quran dan Sunnah dan kita yakin kalau rakyat memberikan mandat kepada kita dalam pilihaya kita tidak berjanji untuk menurunkan harga minyak kita tidak berjanji untuk menghapuskan PTPTN kita tidak janji mengaruk macam PN macam PS Pakatan Harapan Tapi kita berjanji Insya Allah kita akan menawarkan sistem Dan dasar kerajaan yang lebih baik Daripada apa yang ada pada hari ini Insya Allah Saya rasa setakat itulah saya boleh sebut pada malam ini Mudah-mudahan boleh memberi manfaat Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan Taufik dan hidayah kepada kita Dan membuka pintu hati para pengundi Untuk memberikan peluang kepada PAS Bukan saja mempertahankan lapan kerusi yang ada, tapi menjadi sebuah kerajaan. Insya eh, Allah selepas pilihan umum yang akan datang. Aku lupa lihatlah. Wa astaghfirullahalazim. Ali. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Alaihi wasallam. Allah taala berkatuh. Demikian tadi ceramah yang disampaikan oleh dato ni Ammar bin ni abdullah Saya kira antara ucapan yang penting bagi kita sebenarnya kepada ahli pas kerana kelantan ni modal kita untuk kita uh, bawa dalam kempen kita dan kita percaya hari ini kita lihat bagaimana musuh sentiasa mencari jalan untuk menampakkan kerajaan kelantan winafas ini lemah kalau Kelantan lemah maka dikira melemahkan seluruh jentera PAS di seluruh negara. So kita lihat bagaimana mereka menghalakan serangan kepada kerajaan negeri Kelantan dalam berbagai isu. So alhamdulillah hari ini kita dapat dengar penjelasan yang saya kira sangat penting kepada kita untuk kita bawa kepada masyarakat. Kita harapkan Pantai Timur akan jadi milik PAS insya-Allah takbir. Terenggak Kelantan, Terengganu dan insyaAllah selepas ini Pahang pula akan ditakbir oleh PAS. Sebelum kita meneruskan agenda yang berikutnya, suka untuk saya maklumkan perkara yang pertama, pemilik kenderaan TLC 2283 Alza Putih diminta alihkan kenderaan dengan kadar paling segera. Ha? Alza Putih TLC 2283 Sekarang Ini saya baca bangun tu ya, ikut tuan ya, ikut InsyaAllah Yang kedua ada kanak-kanak hilang Waktu solat maghrib tadi eh, Yang bernama Hafiz Solihin So kalau tuan-tuan ada jumpa Budak ni tanya nama apa eh? Ada gambar, ada gambar Ada gambar di sekitar screen. Solat maghrib tadi. Eh, mungkin dia pergi cari apa ni. Orang main belon ke main apa. Hafiz Solihin. So kalau tuan-tuan ada jumpa kanak-kanak ni tolong hantar ke ke pentas ni. Sekarang. Yang kedua program kita ini juga disiarkan secara langsung di TV Makmur. Ada dah? Mana dia tengok? Ada dah alhamdulillah. Okey, takbir sekali dia, takbir. Ada dah. Mana ayah dia? Ayah dia tengah menangis tadi. Ayah dia kawan saya juga. Mana ayah dia? Dah jumpa dah alhamdulillah. Kita ada siarkan saya langsung di TV Makmo. So minta tuan-tuan yang boleh access lah. Kita, ada masalah internet sikit kawasan ni. Uh, uh, untuk line Selcom Maxis uh, 10x U Mobile ha, uh, boleh katakan semua out belakang balai. yang ok DG DG ni biasa untuk warga asing yeah, tapi di sini Alhamdulillah dia paling paling stabil untuk malam ini so minta tolong tuan-tuan tolong share lebih banyak uh, kita tengok tadi belum cecah lagi seribu view tadi ok boleh pakat-pakat a -pakat, uh, share siapa yang boleh share. TV Makmur, TV Makmur, pergi TV Makmur dan tolong tekan share supaya dapat sebar lebih luas lagi. Ketika selesai Ustaz Rosli uh, berucap tadi saya terlupa untuk melakukan cabutan bertuah. Cabutan bertuah. Cabutan bertuah kita pada malam ni akan diadakan secara uh, sistem automatic dan ya, dia ada aplikasi dia. Ya, jadi untuk round ni kita akan buat dua cabutan bertuah. Eh ya, saya minta Wan Razali tolong bersedia untuk bawa baiskar ni ke depan insya-Allah. Eh ya, dua cabutan bertuah. Dan tuan-tuan uh, nanti nama yang akan di cabut tu akan dipaparkan di skrin. Okey saya harap bukan nama saya untuk yang awal ni. Motor nanti nama saya insya-Allah. Ha, ah, tu agak macam tu. Jadi, minta boleh mula. Okay, InsyaAllah kita mulakan cabutan pertama. Silakan. Ada muzik eh. Suspense sikit. Dendeng. Okay. Muhammad Hussein Muhammad Firdaus. Kalau ada tolong angkat tangan dulu. Tolong ada kalau ada tolong takbir nak dengar. Muhammad Hussein Muhammad Firdaus saya bilang sampai satu Ada tak? Ada. Okey. Tapi datang dulu kita akan buat cabutan yang kedua. kita minta lepas ni dua-dua naik ke pentas. Okey silakan cabutan yang kedua. Nur Syuhaida binti Muhammad Saiful Lizan ha, ni. Pem peserta wanita ni Ada? Nur Syuhaida binti Muhammad Saiful Lizan Ramai yang harap dia balik dah ni deh, Tunggu jadi ya. okay. Ada? Saya bilang sampai lima Satu Dua, tiga, empat, dan lima. Okey, cabutan seterusnya. Sila. Oh Muhammad Khayde bin Abdul Rashid. Ingat Khayde ikut senin untuk iman kita ni. Tak larat besikan ni. Muhammad Khaydi bin Abdul Rashid. Saya bilang sampai lima. Menjerit kuat sikit kalau ada. Ramai yang menjerit ada. Ada? Eh? Angkat tangan, angkat tangan, angkat tangan. Tak nampak. Mana? Betul-betul ada ni saya tak nak buang masa ni kita nak. Ada Ada. Okey, sila datang ke depan, berlari-lari, berlari. Ada. Ya, lepas ni boleh kayu beskar pun tak ada masalah, insya-Allah. Okey, saya persilakan ah Afdel Sar Rosli Abdul Jabang untuk mengiringi Datuk Ni Amar untuk menyampaikan hadiah cabutan bertuah. Silakan Datuk. Sila naik ke pentas Yang pertama tadi Hafiz Fidaus Hafiz ha? Hafiz Pusat Sila Daripada mana dek Kuantan Oh Tak sebut jangan lempuh ni Kata Kuantan je Tahniah dek Beskar ni Grup set dia Shimano ni Haa ah, Ni bukan koma-koma ni Okey Sila boleh. Boleh tu? boleh lipat besikan boleh lipat. <laughs> Datuk kata kena kayu balik ni. Okey, sila pesan yang kedua. Siapa dia tadi? Kaide. Oh dia ni, masya-Allah. Ni kawasan pai besar ke? Kan. Okay. Okey, ni unit keselamatan kita kawasan Kuantan. Kalau boleh saya perkenalkan, ini antara bagi saya pembuat burger paling sedap di Kuantan ha, Minta harap dapat burger free Terima kasih Datuk Niama, terima kasih Pak BPJ So, seterusnya tuan-tuan, kita ada beberapa atur cara pada malam ni Yang saya sebutkan tadi, iaitu anugerah, kempen ahli Pelancaran PAS uh, Pilihanku 4.0 Dan juga pelancaran medis untuk itu, saya persilakan sekali lagi yang berhormat Ustaz Rosli Abdul Jabal untuk mengiringi di malam Presiden PAS untuk menyempurnakan penyampaian anugerah. Silakan Ustaz. Untuk anugerah kempen ahli... Yang pertama bonus cawangan yang berjaya mengumpul atau mendapatkan keahlian tertinggi Yang membawa hadiah sebuah komputer riba dan juga wang tunai sebanyak RM950 Dipersilakan pas cawangan baluk makmur untuk naik ke pentas Takbir Okay, ramai yang balut makmur atas petah ni punya. Tahniah cawangan yang balut makmur. Cawangan uh, balut makmur ni dalam kawasan Indra Mahkota. Yang dipertua dia YB Andan Surah Rabu. Saat dia minta ulang sekali lagi. Okay, tahniah cawangan yang balut makmur dalam kawasan Indramahkota. Ah ha, belakang tu ada cek tu jaga takut jatuh kita ambil lah. ok tahniah waduh mamuh so, seterusnya untuk uh, kawasan tempat keempat kawasan yang berjaya mendapat keahlian tertinggi tapi tempat keempat silakan kawasan tempat yang paling sejuk ni Okay, kawasan Cameron Highland. Silakan. Bawa hadiah uh, sebuah tablet dan juga wang tunai sebanyak RM370. Silakan yang lebih tua pas kawasan Bentong. Hey, Cameron Highland. Salah satu Orang Nabi jauh nak pergi Bentong ni. Bila bawa tu kena dapat motor mana ni ketiga kawasan yang mendapat uh, keahlian tertinggi tempat ketiga dipersilakan pas kawasan bentong takbir bawa pulang komputer riba dan juga wang tunai sebanyak RM1,180 silakan YDP pas kawasan bentong Ya kita ingat lepas ni yang kedua pas kawasan pai besar insyaAllah Tempat kedua Untuk keahlian Tertinggi ini Dimenangi oleh PAS Kawasan Rompin PAS Kawasan Rompin Dipersilakan untuk Yang dibetua atau bersiusa untuk naik ke pentas PAS Negeri Menganugerahkan Hadiah sebuah komputer riba Dan juga one to nine Sebanyak RM2,270 RM2,270 Tania, Ustaz Nazri Ahmad. Mungkin senyumannya berjaya menarik masyarakat menyetak ipas. Tempat pertama. Tempat pertama. Tempat pertama ni. YDP dia tadi ada masuk fun, uh, fun run pagi tadi. Tapi kalah patah akhir rasanya tadi dalam larian pagi tadi. Dipersilakan pas kawasan Indra Mahkota takbir. Silakan uh, Siusa Johari bawa pulang komputer riba dan juga wang tunai sebanyak RM6,180. Tahniah juga kepada yang dipertua YB Anand Surarabu. Okay. Ada cek belakang tu Pastikan tak jatuh Seterusnya so, dipersilakan Hari ini juga kita akan mengadakan pelancaran Pas pilihan ku 4.0 Jadi saya mempersilakan Yang berhormat Datuk Seri Tuan Perni Mituan untuk menyempurnakan Pelancaran Pas Pilihan Ku dengan melakukan potongan riben. Terima kasih. Datuk Tuan, pakat-pakat kita sama-sama meramaikan Allah, Menyeru, mengajak masyarakat untuk sama-sama menjadi ahli PAS Satu lagi Datuk Seri Iaitu pelancaran Pelancaran medis Iaitu medan dakwah Islamiah Sepat Uh, yang eh, uh, dikelolakan oleh Tuan Guru Ustaz eh, uh, Moktasni. Jadi majlis mempersilakan uh, Ustaz Tuan untuk menyempurnakan pelancarannya dengan mengetuk gong di kiri pentas kita. Sila Ustaz Rosli mengiringi Ustaz Tuan. Okay, okay, okay. Tak nampak eh? Ejah sikit, ejah sikit. InsyaAllah program ini akan berjalan Pada setiap Ahad Jam 9.30 pagi di sini Dan program pertama insyaAllah diadakan pada minggu kedua bulan Ogos Saya ingin ucapkan kepada Datuk Seri Timbalan uh, Presiden PAS kata kesudian uh, menyempurnakan pelancaran PAS pilihan ku dan juga pelancaran medis. Tentuan semua sekalian acara yang kita nanti nantikan dan kita tunggu-tunggukan iaitu ucapan daripada Timbalan Presiden PAS Datuk Seri. Tuan Ibrahim Tuan Man Yang merupakan ucap pertama kita pada malam ini Saya mewakili rakyat negeri Pahang Mempersilakan Datuk Seri Timbalan Presiden Untuk menyampaikan ucapan ceramahnya pada malam ini Majlis dengan sukacitanya mempersilakan takbir Allah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على حبيبنا المصطفى وآله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله yang dihormati Bapak Pengusi Majlis Yang Bapak Al-Fadil Atun Imam Amar bin Abdullah Naik Presiden PAS yang juga timbalan Menteri Besar Di Kelantan Darul Naim Yang Bapak Al-Fadil Ustaz Rosli Yang Jabbar Tu Jaya Badan Perubungan Pas Negeri Pahang dan juga ahli Dewan orang negeri Tanjung Lumpur. Yang saya hormati, Wadir Ustaz Nasruddin Hasan Tontawi, pekerja pak pusat. Juga pengarah Musyiah Dakwah Islamiah Malaysia Yadim. Yang saya hormati Al-Faizi Nusyid Usa Pas Pusat Seluruh Jatankuasa Pada Perungan Pas Negeri Pimpinan Dewan-Dewan Pemuda Urusan Ulama Dewan Ulama Negeri Dewan Pimpinan Penyokong Pas Dan As-Sabiqun Seluruh Jatankuasanya Lelaki Muhammad seluruh sah kepimpinan di semua peringkat parti hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam Alhamdulillah pertama saya nak rakamkan penghargaan khusus dan tahniah kepada badan perhubungan PAS Negeri Pahang yang berjaya menganjurkan himpunan 20,000 petugas-petugas PAS pada malam ini. Tahniah. Yang kedua, himpunan sebegini adalah satu himpunan yang lama terhenti, hampir lebih daripada dua tahun. Dan bila kita adakan, saya dimaklumkan bahawa himpunan ini pada asalnya akan diadakan di Stadium Bandar Pusat Jengka. Bagaimana nyatakan oleh Al-Fadhil Sa'ad Rosli. Satu bulan lulus, enam bulan batal. InsyaAllah bila kita merentah kita akan jauh di Stadium Darul Ma'mur. Ma InsyaAllah. Tetap sekalian. Bila kita bicarakan soal politik negara yang menjadi sebahagian daripada asas dan dasar Islam ialah soal siasat, sehingga para ulama mentafsirkan konsep khilafah atau khalifatullah fil ar ialah iqamatuddin din dunia dunyabi. Khalifah dan arti mak dengan arti kata menegakkan agama dalam diri, dalam keluarga, dalam masyarakat, dalam negara, dalam dunia. Adalah nilai agama, asas agama dipertahankan dan ditegakkan. Iqamatuddin. din. Yang kedua, wasia satu dunia bih. Dan pastikan segala urusan pentadbiran Urusan politik, pemerintahan Berjalan mengikut lunas-lunas agama Kerana bumi ini ada Tuhan punya Ada Allah yang menciptakan dia Lalu Allah menurunkan, mewahyukan Mengutus para Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul Alimussalam Bersama Rasul-Rasul itu Diturunkan pula kitab-kitab suci apa tujuannya? Untuk mengajar perkara yang manusia tak tahu tanpa bimbingan nabi-nabi dan rasul-rasul. Alamal -rasul. insan ma lam ya'lam. Untuk mengajar benda yang manusia tak tahu. Manusia tidak akan tahu hal haram dosa pahala tanpa ada nabi dan rasul. Manusia tak akan tahu apa tujuan Allah ciptakan Kenapa Allah buat alam? Kenapa Allah buat seluruh makhluk dia? Tanpa ada Nabi dan Rasul kita tak tahu apa berlaku lepas kita mati. Kemana hala tuju nak dibawa dalam pentadbiran pemerintahan? Apa asasnya? Dan bagaimana membenarnya? Dia merupakan ketetapan hingga Allah Ta'ala menurunkan Quran dan mengekalkan Quran sampai hari kiamat. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu Kami yang turunkan Quran maka kami jaga Quran. Supaya Quran tetap jadi panduan dalam hidup manusia. Kalau barat memerintah dunia kagum hanya menggunakan otak saja Akal fikiran Kita diajar Guna akal Guna iradah tenaga yang ada Tapi jangan lupa Di sana ada panduan yang diturunkan oleh Allah Ta'ala Ada hadis yang ditunjukkan oleh Nabi Tarak tu dan amraini Lantadillu ma'in samaktub intamassaktum bihimah Aku tinggalkan pada kamu dua perkara kata Nabi Kamu tidak akan sesak selama-lamanya Selagi mana berpegang teguh kepada keduanya Abu Kamakal Dua panduan ini Yang kita mohon doa kepada Allah Ta'ala Setiap kali kita sembahyang Ihdinas siratal mustaqim Ya Allah tunjuk pada kami jalan yang betul Jalan yang lurus Jalan yang kami boleh istiqamah di atasnya Semayang fardu, semayang sunat Semayang gerhana, semayang raya Apa saja semayang Kita wajib membaca fatihah Dalam fatihah kita wajib minta satu perkara saja Supaya Allah tunjuk pada kita jalan yang betul nak memimpin nak memerintah negara mesti ada jalan dia bukan ikut suka selera hati atau nafsu manusia sempena sambutan maahijrah ah kita mengetahui bagaimana berlakunya perubahan besar ke atas dunia yang dibawa oleh nabi sallallahu alaihi wasallam Baginda bukan hanya mengubah fizikal manusia. Lahiriah manusia. Kita nampak orang Islam berbeza dengan orang bukan Islam lahiriah. Pakaiannya, kehidupannya, makan minumnya. Tetapi turut mengubah jiwa manusia. Mengubah dunia sampai ke hari akhirat. Bukan mengubah negara Arab Mengubah dunia seluruhnya Tidak ada satu tokoh di dunia Yang boleh mengubah dunia seluruhnya Melainkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dan Walaupun Nabi ditentang Dihalau nak dibunuh di Mekah Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan melengkapkan Nabi dengan menjadikan baginda sebagai pemimpin pemimpin di Mekah sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah Taala Bismillahirrahmanirrahim Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma wa yutimma عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا siratan mustaqima wa yansuraka nasran aziza Ayat ini turun dalam perjanjian Nabi Balik daripada perjanjian Hudaybiyah setelah dihalang masuk menunaikan umrah sahabat-sahabat merasakan bahawa tindakan Nabi membuat perjanjian merugikan Islam. Ada sahabat tak puas hati. Kenapa kita tak dibenarkan masuk buat umrah bukan nak berperang. Tapi akhir Nabi Muhammad SAW terima kerana Allah suruh terima. Sahabat-sahabat tak puas hati. Antaranya Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Bila turun ayat ni, orang pertama memanggil ialah Sayyidina Umar. Nabi kata Ya Umar telah turun Wahyu Allah padaku Nabi baca ayat ini Inna fatahna laka fatham mubina Sesungguhnya kami telah buka bagimu ya Muhammad Jalan kepada kemenangan yang sebenar yang jelas nyata Siapa sangka perjanjian Hudabiah tu Kunci kepada kemenangan yang jelas Kemenangan Islam yang nyata kita doa pada Allah himpunan kita malam ini kunci pada kemenangan kita di Pahang insya-Allah. Untuk apa kemenangan Islam? Ada orang takut dengan kemenangan Islam. Ada orang takut Pah menang. Walaupun kita 30 tahun lebih merentah di Kelantan. Kita tidak anyanya kepada yang bukan Islam walaupun minoriti. Kita ada kuasa mutlak, kita menang atas satu parti PAS. Menang majoriti besar di Kelantan. Tapi kemenangan kita tidak mengizinkan kita buat zalim pada rakyat walaupun dia bukan Islam. Islam tegak di atas prinsip keadilan. Membina keadilan. Mempertahankan keadilan. Adil dari kacamata Islam bukan sama rata hadir itulah meletak benda sesuatu di tempatnya kita memerintah lama di Kelantan di Terengganu sekarang kita memerintah di Kedah menjadi menteri besar Allah taala mentakdirkan kita juga memerintah di kerajaan pusat bersama-sama dengan beberapa pati-pati lain Kemenangan ini penting. Kemenangan bagi menanam keyakinan bahawa jangan takut terhadap Islam. Pas bukan ancaman kepada kestabilan negara. Pas bukan ancaman kepada orang bukan Islam. Di Sabah, Sarawak, di semenanjung Allah Ta'ala berpegak berpesan Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum Sesungguhnya kami jadikan kamu hai manusia laki-laki dan perempuan bersuku-suku berbangsa-bangsa Allah yang cipta bukan kita pilih untuk apa Allah cipta berbagai-bagai suku kaum, berbagai-bagai bangsa? Lita'arafu. Untuk kamu kenal, mengenal. Untuk kenal saja. Bukan untuk letak kemuliaan kepada bangsa. La fadla arabiyyin ala ajamiyyin wa la abyadu ala al illa bittaqwa. Tidak ada kelebihan orang Arab berbanding bukan Arab. Tak ada kelebihan orang kulit putih berbanding orang kulit hitam. Yang lebih bila di bertakwa pada Allah. Taqwa boleh ada pada siapa-siapa saja. Orang Cina, orang India, orang Iban, orang Kadazan, orang Murut, siapa saja. Taqwa di benar boleh dianuti oleh semua, dimiliki oleh semua orang yang beriman kepada Allah. Sebab itu dalam sejarah Islam yang dijamin itu syurga Bukan hanya kepada Arab Bukan hanya orang kulit putih Dalam Quran kita baca surah Luqman Luqman orang kulit hitam Bilal Bin Rabah kulit hitam Kemuliaan duk pada taqwa Sebab itu pas Jangan dirasakan ancaman dalam pentadbiran dalam pemerintahan. Ada orang takut sebab dia kata orang PAH ni orang yang pegang dengan agama. Saya kata yang pegang agama lah yang patut kita tak takut. Sebab kita berpegang dengan agama. Agama memandu kita, melarang kita jangan zalim, jangan anyaya. Saya beritahu rakan-rakan yang bukan Islam, kalau kami orang PAS, memerintah kerajaan zalim pada orang bukan Islam kami akan diazab kami akan diseksa oleh Allah taala di akhirat nabi beri amaran man azani zumian faqad azani siapa-siapa yang menyakiti orang bukan Islam yang baik dengan Islam sama menyakitiku kata Rasulullah sebab itu pas Jangan dilihat macam jadi ancaman. Hari ini orang cuba menakut-nakutkan dengan kepimpinan PAS. Walaupun kita dah pemerintah lama di Kelantan, di Terengganu, ditakut-takutkan. Alhamdulillah tadi yang berhormat Dato' Ni Ammar menceritakan bagaimana pengalaman pentadbiran di Kelantan. Sama ada zaman Tuk Guru, zaman Tok Mak yang ada hari ini pemerintahan kita di Terengganu Alhamdulillah masalah kita sekarang ni yang bukan Islam tak takut dah yang Islam pula penakut pula sahabat-sahabat tuan-tuan sekalian Nabi SAW memandu kita kenapa generasi awal tu generasi yang paling berjaya hebat generasi awal ni Sapa Nabi puji khairul quruni qarni samal ladzina a'luna hum summa allazina a'luna hum summa yafsul kadhib sebaik kurun tu kurunku kata Rasulullah 100 tahun pertama kemudian kurun kedua 100 tahun kedua 200 tahun kemudian kurun yang ketiga 300 tahun pertama ni kurun yang terbaik golongan salaf mereka ni dipuji oleh Nabi SAW di mana asas kekuatan generasi ini supaya kita yang hadir malam ni bukan hanya menyokong kemenangan PAS bekerja untuk memenangkan PAS di Pahang insyaAllah zaman kita di penyokong dah habis semua kita mesti berusaha supaya ada saham dalam kemenangan Islam kunu ansarullah jadilah kamu penolong-penolong kepada agama Allah asah kerjaan disebut dalam hadis naja awwal ummah bil yaqin wa zuhdi wa yuhliku akhiruha bil bukhli wal amali berjaya generasi awal kata nabi disebabkan mereka yakin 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 inilah yang kita bina di atas asas akidah Yakin Itulah asas pertama kejayaan Kalau kita fikir dunia Nak tinggal harta di Mekah Pergi selas pinggang Macam Ramai bin Auf Kita tak akan berani tinggal Kenapa sahabat-sahabat sanggup hijrah Tinggal semua Jawapannya kerana Iman lagi mahal daripada harta yang ada iman lagi maha berbanding tanah air bagi bagi rumah tangga dan sebagainya semua tu bernilai bila ada iman sebab itu asas pertama ialah keimanan yang kedua zuhud zuhud dengan dunia tidak tamak tidak buat benda haram kata zina ali zuhud bukan orang pakai compan camping kalau tuan-tuan tengok yang pakai selipar terbalik, pakai baju koyok gabok, kita kata zuhuk betul pak cik itu, tu bukan zuhuk, itu sesak sesak lain, zuhuk lain Sena Ali kata zuhuk ni orang yang Allah bagi pada dunia dan segala isinya, tapi dunia tak pernah masuk dalam perut dia kita bina masyarakat kita tahu pahang ni tuan-tuan punya potensi besar dalam pengurusan sumber negeri Pahang ni sangat banyak. Banyak. Kita punya hutan yang luas di negeri Pahang. Negeri paling besar di semenanjung. Kita punya hasil bumi yang sangat banyak. Kita punya hasil mineral kita yang sangat tinggi. Dan Pahang juga mempunyai sumber-sumber yang masih baru yang sedang diteroka dan kita mampu membina sebuah negeri yang jauh sebenarnya kita boleh maju berbanding negeri-negeri yang maju yang lain kita perlu tingkatkan sumber pendapatan negeri premium balak mesti disemak semula pembalakan mesti dilestarikan supaya tidak mencemarkan dan merosakkan alam Mutakhir ini fenomena perubahan iklim dunia menyebabkan cuaca sudah tidak menentu bulan tujuh banjir Bau ni berlaku banjir di janda baik. Janda baik dia tak pernah kena banjir. Walaupun di janda tapi dia baik. Sekarang tak kira mana tempat pun Kau ni dibaling Banjir kepala air berlaku Di Bentong Di Selangor Fenomena iklim telah berubah Purata paras suhu dunia Mula naik 1.1 darjah Celsius Sejak revolusi industri 1800. Hari ini dunia mula bimbang Unjuran kepanasan bumi akan naik 4 darjah Celsius Menjelang tahun 20, 2100 Menyebabkan kita tengok dunia berkumpul takut naik panah 4 darjah je. Dia kata kalau naik 4 darjah Celsius, iaitu 5 darjah keseluruhan, peningkatan suhu dunia, maka parah air laut akan meningkat. Menenggelamkan bandar Kuantan, bandar Kelang, bandar-bandar besar, bahkan Hawaii, Maldives akan hilang. Kalau tak buat sesuatu. Akhirnya apa yang berlaku? Dunia mula bimbang tentang situasi yang ada. Negara mula dipaksa untuk setiap negara mengadakan beberapa program nak pantau saya duk tengok benda ini saya buka Quran buka hadis nabi Allah Taala sebut lama lama dulu Quran telah menyebut zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat yarjiun berlaku kerosakan di daratan di lautan rosak habis darat rosak habis laut disebabkan tangan-tangan manusia. Ketamakan manusia. Pembaziran yang melampau. Fenomena perubahan. Penggunaan yang melampau pembaziran. Kerakusan ketamakan. Allah Ta'ala sebut, ditimpa pada kamu musibah itu, supaya kamu kembali insaf semula. Sahabat-sahabat, tuan-tuan sekalian, kan itulah kita lihat banyak kerosakan-kerosakan yang berlaku saya teringat bila saya tengok sungai Pahang kita yang keruh Sahabat-sahabat tanya apakah ada harapan sungai ini akan jernih semula di Mesir zaman Awrub bin As jadi gubernur di Mesir Tradisi masyarakat pada waktu itu ialah mengorbankan wanita yang dicampak ke dalam sungai Nil. Menjelang bulan tujuh, okay. air sungai Nil akan surut. Lalu mereka akan cabut undi mana-mana wanita yang cantik dicampak dalam sungai Nil. Tradisi ini beratus tahun. upacara memuja penunggu sungai nil bila islam memerintah di mesir amr bin as melarang jangan campak wanita jangan campak perempuan dalam sungai nil islam melarang tak boleh bunuh tak boleh korban tapi bila masuk bulan 7 air mula surut Ramai penani petani terpaksa pindah kerana tanaman mereka mati. Amr bin As tulis surat kepada Umar Al-Khattab, Sayyid Umar Al-Khattab. Mengadu masalah yang berlaku di Sungai Nil. Macam mana nak atasi? Sayyid Umar Al-Khattab menjawab surat. Dua pucuk surat kepada Amr bin As. Satu surat pentadbiran satu lagi surat ke Sungai Nil. Hebat sejarah Islam ni. Tulis surat ke sungai. Amr bin Ah baca surat Sayyidina Umar di tepi Sungai Nil. Wahai Sungai Nil, kalau kamu mengalir dengan kuasa kamu, terpulang pada kamu nak pasang atau nak surut. Tapi kalau kamu mengalir dengan kuasa Allah, tidak akan pasang Jangan sesakkan manusia Jangan biarkan manusia syirik pada Allah Surat itu dicampak ke dalam sungai Nen Akhir air itu pasang semula Hebat Saya bila tengok sungai Pahangku ni Teringin juga nak tulis surat ke sungai Pahangku Ada orang tanya apakah kita tidak boleh pulih semula? Insya-Allah kita boleh pulih balik. Kita harus lestarikan. Kita perlu hentikan penemangan balak secara cuci mangkuk. 99% tebangan. Kita perlu mengawal sedimen kekeruhan air ada satu sungai di pahang ni Sapa logi tak boleh nak proses tuan-tuan Kekuruhannya sampai 3,000 NTU Kekuruhannya Logi kita maksimum boleh proses 1,000 je Kekuruhan sampai 3,000 Logi pun surrender Pembersihan pasir Kita tidak halang pembangunan Pasir-pasir perlu dijual untuk pembangunan. Yang masalahnya ialah bagaimana pasir dibasuh di tepi sungai, akhirnya menguakkan semua sungai. Saya memang hobi saya suku turun bersama dengan pegawai di kementerian. Saya nak tengok sendiri. Dan insya Allah kita sedang menggubal akta, buah akta dalam sekilin ini, 1974 ini untuk naik denda kepada mereka yang buat pencemaran kepada sungai-sungai dan sumber air kita. Kali ini compound 2000 kita akan naik tanpa peringkat mediteri penjara denda sampai 10 juta ringgit. Tak boleh tuan, -tuan. Saya minta peniaga-peniaga tolong. Tuan-tuan boleh meniaga. Pastikan jangan buang sampah di tempat sekitar. Malam ni kita berimpun, lepas berimpun, pastikan sampah tuan, -tuan ambil semua. Jangan biarkan sampah plastik. Hanyut ke lautan kita. Laut Malaysia nombor 8 paling cemas dengan plastik di dunia. Polistrin yang hancur tuan-tuan masuk ke sungai menjadi makanan bagi penyu, makanan bagi ikan. Ribuan ikan mati kerana makan benda macam ni. Sebab dia sangka makanan. Kita letakkan asas 20-30 kita akan ban semua penggunaan plastik sekali guna di Malaysia. Insya-Allah kita harapkan usaha kita ini mengembalikan semula apa yang Allah perintah kepada kita dalam mengurut takbir alam sekitar kita insya Allah. ada yang tanya tentang akta lompat pati Alhamdulillah tuan-tuan sekalian parlimen baru ini telah pun meluluskan pindaan perlembagaan orang yang paling berhak untuk bergembira dan menyokong akta ni ialah PAS lah. Berbanding parti-parti yang lain. PAS layak sebab kitalah parti pertama bawa kes ni ke, ke mahkamah. Di Kelantan. Di mana kita pernah dalam sejarah hilang kerajaan kan lompat parti. Biasa yang lompat ni pada pemangkang lompat ke kerajaan. Jarang yang orang duduk dalam kerajaan lompat keluar. Biasanya orang duduk dalam kuali lompat keluar. dan luar lompat keluar kuali cari nahas. Kita menyokong akta ini. Bahkan dalam parti kita fikir macam mana nak pertahankan wakil rakyat kita yang menang kita buat sumpah bai'ah lagi sumpah lagi wallahi wabillahi wa tallahi bahawanya saya nama sekian-sekian Yang bertanding di mana don atau parlimen berjanji berikrar di atas nama Allah sekiranya saya menang saya tidak akan lompat atau meninggalkan parti keluar pada parti dan saya mesti kosongkan kursi tersebut ni baik ah kosongkan kursi sekiranya tak kosong kursi maka haramlah gaji saya haramlah pendapatan saya haram semua pendapatan tuan tuan kita nak ikat wakil rakyat kita ada parti yang buat perjanjian perjanjian tak sah dari segi perlembagaan undang-undang -undang. Akhir kita ikat dia dengan nama Allah. Ada yang langgar? Ada. Yang duduk mengamuk tuan tuan pasal tu yang langgar baik. Ah, lah tu. Kalau tuan, tuan boleh tengok perbahasan dalam parlimen macam mana. Ah, tu bahana yang langgar baik. Ah. Nak langgar, langgar lah. Takdima antakal. Kalau kita tengok dalam kisah Fir'aun dengan dengan tukang sihir dia, bila tukang sihir beriman pada Allah, Fir'aun menghukum dia kak tangan kiri, kak kaki kanan. Seorang lagi kak tangan kanan, kak kaki kiri. Apa kata tukang sihir yang baru beriman ni? Fakdima antakal. Hei Fir'aun, buatlah hukumlah apa kamu nak hukum, kerana kamu hanya berkuasa dunia saja kita perlu bina sebuah negara menjadi sebuah negara yang paling makmur bukan saja mendapat keberkatan bahkan mendapat rahmat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur dan saya yakin himpunan kita pada malam ini sebagai pemangkin awal bagi kita gerakkan seluruh kekuatan yang kita ada kita sekarang menang 8 kursi Yang kita unjurkan Unjuran kita Insya Allah Pilihaya ke-15 Pas mampu menerajui pahang Insya Allah Dengan kekuatan yang ada Semangat yang ditunjukkan Oleh semua jentera parti Petugas-petugas parti Tadi Dato' Ni Amal telah pun sebut Kita kena ready kemungkinan pilaya diadakan awal tahun ini ya. tapi kita ready pada bila-bila masa insya Allah ya. dan suka saya maklumkan bahawa sidang parlimen masih lagi berbaki lebih kurang dalam seminggu lagi ada beberapa orang undang-undang lagi yang akan dibentang termasuklah Terhadap undang-undang larangan merokok Bagi generasi yang lahir pada tahun 2007 dan seterusnya Kita letak sasaran bahawa Malaysia ni Kita ada ending Kita ada tamatkan generasi yang merokok di Malaysia Survei yang dibuat Membanggakan kita Saya terkejut dengan survei dibuat ni 210,420 anak muda Menyokong rang undang-undang ini Masya Allah Tahniah Andalah pemuda yang tahu Dan bertanggungjawab Kata diri dan negara kita Tahniah, terima kasih banyak Takbir Akhir sekali Bersama-sama saya ni tuan-tuan sebentuk cincin. Sejarah cincin ni panjang. Saya tahu sejarah cincin. Cincin ni saya punya. Wilayah ke-14. Cincin ni cincin daripada marjan. Batunya marjan. Okay. Ya. Yakujminhu luk, luk wal marjan dalam surah Al-Waqiah. Mata ni mata marjan Saya sayang cincin ni Tapi Menghadapi pilihan ke-14 Baru ni Saya lelong cincin ni Untuk dana pilihan raya Pas paham Ramai yang masuk Melawan-melawan-melawan Cincin ini dapat kepada seorang sahabat saya Dia beli dia dapat lelongan tertinggi Malam ini dia nak lelong kali semula cincin ini Untuk dana pilihan ke-15 pula InsyaAllah okay. Jadi Saya nak lelong dalam masa sekejap Saya pengurusi Saya tak masa panjang okay. uh, kamera boleh boleh zoom uh, daripada ikatannya perak matanya marjan Saya mulakan lelongan ini dengan harga RM100 Ini Okey. Siapa yang nak lebih tinggi silang tangan? 500. Sari dua makna 500. Lagi. 500. 500. 600. Tonton Nagatos, 600 600, 600. 1000 Ketua Pemuda 1000 1000 Eh bawah melawan sikit Ini sumbangan kita Untuk tabung pilihan raya pahang-pahang 1000 satu Berapa? Dua ribu Dalam gelap ni Ya tak ya kita tiap tahun ni <laughs> ha, InsyaAllah kalau tuan-tuan dapat InsyaAllah kita akan jemput atas pentas ni Dua ribu Ya Dua ribu Tiga ribu unit amal kita 3,000. 3,001 tak dituan takkan tak lawan. 3,002 3100 RM3,100 satu RM3,100 dua Amal kita lawa lagi 3500 Sadin jangan biarkan 3500 Ustaz lima ribu. Yang berhormat, Ustaz Syahril, lima ribu. Lawan, lima ribu satu. Lima ribu dua. Saya letak enam ribu. Tukar boleh, boleh pindah ke? Saya nak 6 ribu 6 ribu satu 6 ribu dua 6 ribu Tiga Balik ketua asal <laughs> Allahu Akbar insyaAllah InsyaAllah saya sumbang 10 ribu untuk cincin ni InsyaAllah mudah-mudahan Allah, mudah Allah Ta'ala merahmati kita bersama Semangat kita untuk sama-sama melihat kemenangan pas di Pahang insyaAllah Siru'ala berkatillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Takbir Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan minta jangan begok lagi insyaAllah Yang pertama kita ada permintaan daripada pres untuk kita bergambar beramai nanti So minta sabar sekejap Yang kedua saya nak umumkan kutipan derma kita pada malam ni dicampur dengan daripada Ustaz Tuan tadi. Tak campur. Okey, kita dapat malam ni kutipan sebanyak 24,000 337 ringgit campur dengan 20 dolar Singapura. Takbir. Allahuakbar. So, saya minta unit IT untuk kita jalankan uh, dua lagi cabutan bertuah. Untuk tonton Sabah, kalau pun tuan-tuan mungkin tak dapat Dapat tengok orang dapat pun Alhamdulillah. Okey, cabutan pertama untuk bicycle. Cabutan pertama untuk bicycle. sila. Okay. Nur Intan Zuliana binti Zulkifli. Ada, ada? Okey, duduk dulu. Jangan bergerak lagi. Okay, kejap, kejap. 5 minit je. duduk dulu. Nur Intan Zuliana binti Zulkifli. Kalau ada, tolong jerit sikit. Satu, saya pindah sampai lima. Satu. Muzik, muzik. Pelan-pelan. Okey, satu. Dua. Tiga Empat Lima Okay next Nampak ramai yang suka kalau tak ada ni Okay next Ada ada Sekali lagi sekali lagi ni Ada ke tak ada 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 betul ni Okay ada So sila ke depan So kita akan teruskan cabutan Hadiah yang paling istimewa Suka juga untuk saya sebutkan penyumbang untuk hariah cabutan bertuah ni iaitu disumbangkan oleh restoran Ana Ikan Bakar. Ya, okay, jadi bolehlah pakar-pakar pergi yang mengamal insya-Allah kerana dia ni antara penyumbang kita. Banyak. Ya, okay, jadi untuk cabutan motor ni dia tak boleh wakil termasuk basikal ni. Mesti tuan tu dia kena datang Tunjukkan dia punya nama tu okay. Sebab ni harga hampir 4,000 ringgit Semua kos dah ditanggung cuma tukar nama saja lagi Okey tuan-tuan kita sama-sama saksikan pusingan Cabutan hariah Ada sampai dah berseke? Mari sini tengok sikit Silakan uh, YBPJ untuk mengiringi Datuk Tuan Imran Tuan Man Untuk menyampaikan hadiah Cabutan uh, betul ah, ni Kayu depan ni eh Betul nama awak ni eh? Awak oh, isi kat kedai okay, okay okay Sila Ni uh, Gambar sikit uh, Pandai kamera Oh menegur punya Okay Eh, okay, motor ni. Saya pun tadi daftar juga. Tuan-tuan, agak lapar-lapar lah. Okay, <laughs> siapa dia antara uh, cara untuk makbulkan mintaan kita ni, sedekah banyak-banyak. Tuan-tuan ada peluang. Takut Datuk Tuan dapat motor ni. Okay, jadi kita silakan untuk cabutan istimewa kita mana ni. Silakan. Okay, satu, dua, tiga. Maimunah binti Ramli. Maimunah Ramli Bukan Ramli eh, bukan Ramli Maimunah Saya bilang sampai lima Satu Dua Tiga Empat Lima, ok So Cabutan ni kita batalkan Alhamdulillah, Alhamdulillah Okey, seterusnya sekali lagi. Satu, dua, tiga. Zawiyah Ahmad. Muslimat lagi. Zawiyah Ahmad. Ah, oh, ni orang dekat sini ni. Agak-agak ada lah ni. Zawiyah Ahmad satu Zawiyah Ahmad dua Zawiyah Ahmad tiga Angkat tangan sikit Bawa pengenalan diri Okey, mana tengok Okey, tuan-tuan yang bangun lagi Kita minta pimpinan lepas ni turun Untuk bergambar dengan tuan-tuan lepas -tuan ni Okey jadi so yang mana Pakai handphone tu Kita minta lepas ni Dia buka uh, Lampu tu Untuk uh, Preh ambil gambar Daripada atas Supaya nampak cantik Ada Zawiyah Ahmad Tak boleh wakil ya eh? Macam tak ada je Tak nampak peguam ni Ada Okay, silakan Puan Zawiya Ahmad. Sebelum tu suka juga saya maklumkan di kita di Pekat Negeri Pahang, kita ada memperkenalkan Telco 1OX. ada ada gerai di mana Telco ni setiap uh, pembelian akan memberi sumbangan kepada PAS Pahang. Dia tuan-tuan top up juga sumbangan top up tadi akan memberi sumbangan juga kepada PAS Negeri Pahang. Sila Puan uh, sekali lagi. Eh Mana tak sampai-sampai lagi ni Okey, tuan-tuan yang lain ni Boleh bangun dulu Untuk kumpul di hadapan kita ni Sila, sila, sila main. Puan Zawiyah Nak tengok sikit Nama apa betul tak betul ni Rasa macam orang peramu je ni Ya tak? Buka emas tu Nak ambil gambar ni Wartawan nak ambil gambar ni Adik, anak ke? Naik, naik, naik Naik, naik. Okay, Ini. Okey, mana kamera? Tengok sini boleh. Nampak tak kamera. Bukti ni. Saya tak puas hati kan ni patut kita dapat ni. Dapat, dapat. Boleh. Okey, puan Zawiyah binti Ahmad, tahniah. Takbir. Okey, minta warna Azali alis mula motor. Dah gambar. Kalau sudah gambar, alis mula belakang. Berat nak bawa apa tu. Alis belakang dulu. Nak bawa alis terus ke? Nanti dulu eh. Malah ni boleh bawa alis terus. Okey, saya minta pimpinan uh, di atas ni untuk turun ke bawah. Bergambar bersama dengan uh, ahli. Semua sekali. Tetapi ya, jangan balik lagi pimpinan Terutamanya itu ni Kerana ada Okey ada penyerahan terus RM10,000 daripada Datuk Tuan Tuan Aman kepada PJ Pahang Terus seli naik dulu kejap Sumbangan Datuk Tuan kepada PAS Pahang sebanyak RM10,000 Okey kejap Okey, tuan-tuan yang lain boleh stand buka uh, lampu handphone tu. Okey, okay. lampu handphone. Okey, boleh turun semua. Pimpinan atas minta turun ke bawah. Dan ke tengah sikit. belakang sikit lagi, belakang sikit lagi. Belakang sikit lagi yang yang tepi tu nak rapat ke tengah. Okay, minta keselamatan, keselamatan tolong ke tolong doktor ke tengah sikit. Okay. Gambar kita cover tengah ni je Okay so minta rapat Rapat lagi Rapat lagi tolong Tolong buka. Soalan lagi. Yes, cantik yang belakang sekali tu. Tengah-tengah. Tolong -tengah. penuhkan dan buka lapu yang lawa gambar. Lawa gambar, lawa gambar. Okey, minta... Uh, uh. Apa lagi, apa lagi, apa lagi. Masuk. Nanti. Takbir. Takbir, Takbir. Okay, jangan, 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 jangan keluar, keluar lagi. Momen menarik mana ni, tuan-tuan? Sejarah kita, Insyaallah. jangan, Belum lagi, belum lagi, belum lagi. Belum lagi, belum lagi. Dia lama sikit. Okey, tarik belakang sikit dulu reporter ni. Belakang dulu yang ambil gambar ni. Satu gambar dulu, okey. Sekejap, eh. Sekejap, okey. Sekejap okay, lagi. Okey, kita buat video, eh. Saya sebut takbir, kita takbir sama-sama insyaAllah. Okey. Takbir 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 Okey alhamdulillah. Silakan naik semula ke pentas. Hadirin dan uh, presiden, naik presiden Ustaz Usdi Jabang untuk kita adakan uh, press uh, conference. Tuan-tuan yang lain okey boleh beredar, didoakan semoga selamat sampai ke destinasi masing-masing. Pastikan sampah tidak dibuang merata-rata. Uh, Pas kawasan pekan, jangan balik lagi. Uh, ditugaskan untuk menjaga kebersihan kawasan kita. Okey. Tuan-tuan, insyaAllah kalau mengantuk berhenti dulu di mana-mana. Minum dulu bagi segar badan. Kemudian barulah bergerak terus ke destinasi kampung halaman masing-masing. Terima kasih pada semua yang hadir pada malam ini. Semoga Allah Taala merahmati semua. Wallahu aalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir.